بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم اهدنا واهدبنا واجعلنا سببا لمن اهتدى برحمتك يا ارحم الراحمين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اللهم ارزقنا الاخلاص في طلب العلم ونشره وفي جميع الطاعات والعبادات برحمتك يا ارحم الراحمين اما بعد Apa khabar tuan-tuan dan puan-puan, ibu-ibu ayah-ayah dan semua yang saya cintai dan kasihi kerana Allah subhanahu wa ta'ala di petang hari ini mudah-mudahan semua dalam keadaan sehat dan afiat kalaupun ada yang sakit di kalangan kita semoga Allah subhanahu wa ta'ala berikan kesembuhan untuknya dan Allah afiatkan dia serta Allah afiatkan kita semua di dunia dan di akhirat amin amin ya rabbal alamin Alhamdulillah, syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala di petang hari ini dapat kembali kita berjumpa tuan-tuan dalam program kita iaitu lah program TIK Taklim Isnin Khamis puasa-puasa juga taklim jangan lupa selamat menunggu berbuka puasalah bagi mereka yang berpuasa di hari ini alhamdulillah kita dapat kembali berjumpa untuk meneruskan bacaan kitab kita pengajian kita dalam program ini membaca kitab Bidayatul Hidayah karangan Al Imam Al Ghazali yang isinya membahas tentang amalan harian kita daripada kita bangun tidur sampai kita nak tidur lagi dan pada episod yang ke-80 ini tuan kita bahas secara khas dah habis dah sebetulnya dah terpusing dah orang kata 24 jam daripada bangun tidur sampai nak tidur lagi dah habis satu demi satu Imam Al-Ghazali bagi tahu kepada kita apa yang sepatutnya kita buat, macam mana adabnya, macam mana doanya, macam mana zikirnya dan macam mana perasaan dalam hati kita. Satu demi satu Imam Al-Ghazali dah bagi tahu bagi mereka yang mengikuti program TIK ini daripada awal, artinya dah setahun dah tuan-tuan. Pada 23 Mei lepas dah setahun dah program TIK ini ada ada 80 episod alhamdulillah dalam setahun kita dapat 80 episod artinya 80 kali kelas dah habis dah bagi mereka yang mengikuti daripada awal memang dah tahu dah step by step apa yang kena buat dalam sehari semalam bagi yang baru join ustaz makcik episod ke-60 baru join ustaz banyak makcik tertinggal jangan sedih tuan-tuan nanti dalam peringatan program TIK setahun TIK insyaallah dalam lebih kurang sebulan lagi kita akan buat satu uh, program peringatan setahun program TIT, kita akan keluarkan satu pendrive uh, untuk kumpulkan 80 episod TIT ni insyaAllah. Sekarang ni saya dengan tim tengah apa orang kata, tengah ni lah, tengah uh, mengumpulkan. Dan ada seorang makcik ni, MasyaAllah, uh, beliau kumpulkan. Link semua tu memang kumpulkan elok-elok. Subhanallah, terima kasih banyak dekat uh, Puan, siap, saya lupa namanya tapi saya ucap terima kasih banyaklah ah ha, beliau kumpulkan dan uh, dah ada maklum dekat saya dan dah dibagi dekat saya link-link semua tu sebetulnya link semua tu dah ada dekat Telegram cuma dekat Telegram ke dekat grup WhatsApp ke uh, link tu banyak kan kita sebab kita sehari pun dah ada dua program ha, kalau Khamis dengan Jumaat ni lagi banyak program kita ada uh, ada lima program tuan-tuan Khamis dengan Jumaat masya-Allah banyak jadi ada yang kumpulkan link-link program TIQ ini daripada episod pertama sampai episod ke-79 Masya Allah Dan kami dah download Kita akan masukkan dalam pendrive Ibu ayah boleh buka dekat laptop nanti Ibu ayah boleh buka dekat kereta ke Nak ulang balik Ini bagi mereka yang betul-betul nak memperbaiki dirinya Nak mengetahui apa yang sepatutnya dibuat Sebagai seorang hamba Allah dekat atas dunia ni Aa, kalau nak macam tu mesti berminat mesti nak ha kalau dah ikut daripada awal senanglah tak ada masalahlah tinggal amalkan sahaja lagi dalam kehidupan. Bila dah habis dah bahasan kita tentang satu-satu amalan tadi perempuan 24 jam apa yang kena kita buat dah satu-satu dibahaskan oleh Imam Al-Ghazali maka Imam Ghazali masuk pula kepada bahasan khas iaitulah dibahas secara khas tentang solat nanti nanti tentang puasa sebab kenapa solat yang pertama sebab solat inilah yang amal apa ibadah yang banyak kita buat dalam sehari semalam betul tak perempuan bahkan yang wajib sahaja bukan yang sunat ni yang wajib sahaja ada lima kali sehari kita solat jadi dibahas secara khas oleh imam al-ghazali bab tentang solat ini dan di awal lagi sebelum masuk lagi kepada perbuatan solat kita Imam Al Ghazali ajarkan kepada kita tujuh petua, ha, tujuh tips, ha, tujuh nasihat agar kita dapat khusyuk dalam solat kita. Ha, sebab solat yang bernilai di sisi Allah adalah solat orang yang khusyuk, orang yang mulia, orang yang berjaya, orang yang beruntung, orang beriman yang hebat adalah orang yang solatnya khusyuk. Sebab tu penting sangat. Jadi sebelum lagi bahasan tentang solat Imam Ghazali di awal ada tujuh petua yang Imam Ghazali bagi tahu kepada kita agar kita khusyuk dalam solat. Dan di antara tujuh tu tuan tuan kita dah baca enam. Ah, ha, ni kita dah baca enam. Last hari ini kita nak bahas satu lagi perkara yang terakhir lah. Kiranya untuk bahasan tentang tujuh nasihat agar kita uh, dapat khusyuk dalam solat. Baik. Ibu-ibu ayah-ayah semua sebelum kita masuk kepada bahasan sebelumnya saya mohon maaf tuan puan sebab lambat sikit saya masuk dalam live ni uh, sebab ada orang call saya tadi uh, ada orang call saya tak uh, adalah uh, perkara yang beliau sampaikan kepada saya jadi lambat sikit masuk dalam live semua saya mohon maaf uh, itu yang pertama dan yang kedua sebelum kita masuk kepada bahasan ni ibu ayah semua jangan lupa jangan ada seorang pun yang terlepas daripada peluang untuk mendapatkan pahala dakwah mengajak orang kepada kebaikan dengan dua cara. Yang pertama ialah boleh kongsikan live ini dekat grup FB, WhatsApp ataupun Telegram. Yang kedua, boleh tag nama rakan, kawan, sahabat, jiran tetangga di ruangan komen dengan niat yang sama iaitu nak mengajak seramai-ramainya orang kepada kebaikan. Jangan lepaskan peluang ni buat sama-sama kita jadikan handphone kita dan media sosial yang kita ada sebagai ladang pahala untuk kita insya-Allah dan tolong saya ibu ayah semua kalau boleh di petang hari ini kita nak dapatkan tidak kurang daripada 3000 kali perkongsian. Sekarang ni dah ada dalam 1465 kali perkongsian dan jangan lupa juga tekan button like dan button love di bawah tu sebagai tanda sokongan kepada program-program yang baik yang dibuat di media sosial ini bukan sebarang tekan tapi dengan perasaan ya Allah saya suka kebaikan saya sokong kebaikan mohon padamu ya Allah istiqamahkan saya dalam kebaikan baik ibu-ibu ayah-ayah dan semua yang saya cintai dan kasihi kerana Allah Subhanahu wa taala Ha, kita, bacaan kitab kita dah sampai kepada hari ini sampai pada muka surat 76. Yang atas tu tuan puan. Baik, kita ulang sikit supaya ada connect lah sikit. Kadang kita ni cepat lupa tuan puan. Kan saya sebutkan ada tujuh nasihat Imam Al-Ghazali sebelum lagi kita solat ni kita kena buat agar kita dapat khusyuk dalam solat. Agar kita dapat khusyuk dalam solat ini adalah ikhtiar kita. Ha, ini adalah cara yang diajarkan oleh Imam Al Al Ghazali. Usaha kita agar kita dapat khusyuk dalam solat. Ha, usaha dulu tuan puan. Ah ha, sebelum berusaha kena tahu dulu. Okay. Orang yang dah tahu dia belum tentu amal. Orang yang dah amal pun belum tentu dapat lagi khusyuk ni. Ha, rezeki pada Allah. Macam itulah juga orang nak cari rezeki, ha, nak cari duit, nak cari nafkah. Kan okay. dia kena ada ilmu dulu, lepas tu dia buat dah ada ilmu dah buat pun belum tentu dapat ke dah macam itulah juga khusyuk dalam solat ini adalah sebahagian daripada ikhtiar kita kalau ilmu pun tak ada macam mana nak buat ha, jalan pertama pun dah tutup-tutup. sebab tu kita tahu dulu walaupun mungkin ha, walaupun mungkin kita tak dapat khusyuk lagi dalam solat tapi mudah-mudahan dengan berkat ilmu dengan berkat belajar dengan berkat keinginan dalam hati kita azam kita nak dapat solat yang khusyuk mudah-mudahan Allah beri kepada kita salat yang yang khusyuk. Baik kita ulang balik tuan-tuan. Macam mana cara yang Imam Al-Ghazali ajar? First sekali lepas semua dah settle, kita dah berdiri. Kita dah berdiri nak salat. First sekali ialah baca kul a'udzu bi rabbin nas. Kenapa? Sebab itu adalah ayat Quran yang di dalamnya ada doa yang diajar oleh Allah kepada baginda Nabi agar dijaga oleh Allah daripada godaan syaitan. Daripada was-was syaitan yang sememangnya sangat bersemangat mengganggu orang dalam solat. Sebab so, ibadah solat ni adalah solat, adalah ibadah yang paling utama. Adalah ibadah yang paling hebat. Sebab tu syaitan semangat nak kacau. Ha, nak kacau orang dalam solat ni memang dia semangat. Sebab tu kita kena benteng diri kita. Ha, dengan doa-doa. Adakah lagi doa yang lebih hebat daripada doa yang diajar oleh Allah kepada baginda Nabi Muhammad? Oh dalam Quran. Oh ini hebat doa ni tu. Baca surah An-Nas kata Imam Ghazali dengan harapan dan doa mudah-mudahan Allah jaga dan pelihara kita daripada daripada was-was syaitan yang mengganggu kita dalam solat membuatkan kita tak khusyuk. Lepas tu putuskan segala fikiran yang dapat mengganggu kita. Jangan fikir dah pasal nak makan apa ke, nak masak apa ke, baju ataupun kain tak sedih lagi ke, kerja ni tak siap lagi. Nasihati diri tolong. Saya tak nak fikir benda tu. Kan, buat lama mana solat 10 minit, 10 minit dia tolong. Kan benda tu nak buat lepas solat, jangan fikir dalam solat. macam tu kan? Nasihati diri kita. Baik. Yang kedua. Yang ketiga ialah, ini kita ringkaskan saja tuan sebab keterangannya dah ada dah satu demi satu hari tu. ah ha, yang nak tahu kita kena kena dengar balik lah. Episod, Episod-episod yang sebelum ni saya ringkaskan sahaja. Yang ketiga ialah, kita kena fikir sekarang ni saya nak menghadap Allah. Sekarang ni saya nak menghadap menghadap Allah. Ha, saya menghadap Allah. Eh, ya, macam kita nak menghadap Sultan, nak menghadap Raja macam mana? Itulah yang kita kena fikir. Apa ni saya nak kena buat? Kan? Cuba orang nak menghadap Raja. Saya pun tak pernah lagi menghadap Raja ke Sultan ke. Dia ada kan? Cara jalan dia, cara-cara dia macam tu. Ini oh, kita kena rasa. Kita nak menghadap Allah. Ha, itu yang ketiga. Yang keempat ialah bahawa ketahuilah kata Imam Ghazali Allah tahu. Ah ni. Allah bukan setakat Allah bukan setakat memperhatikan gerakan kita, bacaan kita tapi dia mengetahui isi hati kita ketika kita solat ni. Seterusnya ialah rasa kita ni tengah diperhatikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu yang kelima. Yang keenam kalau tak boleh lagi khusyuk, cuba rasa kalau ada, sekarang ni saya nak solat dengan tuan guru saya. Kan? Ya? Tengah memperhatikan solat saya, macam mana perasaan saya? Oh, gerakan cantik, bacaan sedap, elok je solat. Lepas tu hati ingat dekat tok guru tu. Nasihati diri kita. Kalau kita boleh khusyuk solat ketika dilihat oleh orang dan hati kita ketika solat kita ingat dekat dia, dia memperhatikan kita sekarang ni, kenapa kita tak boleh? dengan Allah Subhanahu Wa Taala macam tu. Ni nasihat Imam Ghazali. Nasihati diri kita macam tu. Kenapa tak boleh? Kalau dengan manusia kita boleh elok solat baik, kan? Ha, ingat pula time solat tu dengan tok guru yang tengah memperhatikan kita. Kenapa? Kenapa kita tak boleh ingat Allah dalam solat kita? Sedangkan kita boleh mengingati manusia. Kenapa kita tak boleh ingat Allah dalam solat kita? Tapi kita boleh ingat ha. contoh pekerjaan dunia kita. Artinya kita bukan tak boleh khusyuk. Tapi fikiran kita ni kadang pergi ke sana ke sini. Kita cuba fokus dalam solat kita tuan puan. Ah, ni. Baik. Itu nasihat Imam Ghazali lah. Sebelum ni dah ada berapa tadi? Enam dah tuan puan. Ini pengulangan sedikit. Kita sambung lagi sikit di petang hari ini. Aa, jadi kata Imam Ghazali, bila ada orang yang melihat engkau, orang yang engkau segani melihat engkau, mesti engkau akan khusyuk engkau akan tenang dalam solat engkau tak gelajah gelojoh kan ah <guluh> ha, ni oleh itu muka surat 76 tuan-puan apa yang menggazalakat oleh itu kembalilah engkau menasihati dirimu nasihati diri ah ha, ni nasihat kita kepada diri kita nasihat kita nasihat saya untuk diri saya dan nasihat ibu ayah semua untuk diri ibu ayah semua yang tengah tengok live ni macam mana Kan kata Imam Ghazali, cuba bayangkan. Kalau ketika engkau solat tadi, ada orang yang tengah memperhatikan engkau. Kalau kita zaman sekarang ni ada kamera CCTV. Contoh, yang berhubung kamera CCTV tadi ke bilik guru kita. Oh, diperhatikan. Dia kata, aku tengok engkau solat. Ya. Dia kata, guru tak ada pun di hadapan. Tapi CCTV tu berhubung dekat dia. Contoh, apa kita buat? Macam Allah, kita akan buat yang terbaik lah. Buat, contohnya kan, okay? bacaan kita. Guru kita tak tahu pun isi hati kita. Tapi kita ingat dengan Tok Guru tadi. Kenapa dalam solat? Tok Guru tengah tengok saya ni, saya kena buat elok-elok. Kenapa kita tak boleh? Allah tengah memperhatikan saya, saya kena buat yang terbaik. Kan? Kenapa kita tak boleh ni? Ha, artinya kita bukan tak boleh khusyuk. Tapi kita tak berusaha untuk khusyuk. Ni tuan puan, tolong tulis semua dengan komen. Kita bukan tak boleh khusyuk. Tapi kita tak berusaha untuk untuk khusyuk. Tak ada usaha. Lah tadi diperhatikan guru boleh pula ingat dengan dia. Yang ni Allah sentiasa memperhatikan kita. Bukan setakat bacaan dan gerakan kita yang diperhatikan olehnya. Tapi perasaan hati kita. Kita ingat apa ketika itu. Kita terfikir pasal apa ketika itu pun. Allah tahu. Eh, Tapi kita tak ada usaha. Tak nak khusyuk tu. Terlupa nak khusyuk dalam solat. Ah ha, ini tuan puan. Jadi macam tu Imam Ghazali kata kembali nasihati dirimu dan katakan kepadanya muka surat 76 tuan puan. atas tu ah ha, tiga barislah daripada atas. Ah ha, muka surat 76 Wahai nafsuku, tidakkah engkau merasa malu kepada Allah Taala Tuhanmu yang menciptakanmu. Betapa engkau malu di hadapan manusia yang lemah ini? dan ia hanyalah satu daripada hamba Tuhanmu. Kata Imam Al Ghazali, apa kata Imam Ghazali? Nasihati dirimu, nasihati dirimu. Engkau ni tak malu kepada Allah macam saya sebut tadi lah. Engkau ni tak malu kepada Allah yang menciptakan engkau. Boleh pula engkau khusyuk Engkau malu kalau buat yang tak elok di hadapan orang yang engkau segani contohnya guru kita ke ataupun siapa-siapa saja boleh pula engkau rasa malu lepas tu engkau bulat engkau buat yang terbaik kan lepas tu dalam soal pula engkau ingat dengan dia boleh pula macam tu kan sedangkan dia hanyalah salah satu di antara hamba-hamba Tuhanmu apabila manusia ini meneliti sembahyangmu bila dia tengok kan daripada CCTV contohnya tu pun dia memang di depan kita dia tengah tengok tengok kita engkau lebih khusyuk dan anggotamu menjadi tenang khusyuk anggotamu tenang dan sembahyangmu menjadi elok di hadapannya elok eh buat yang terbaik cantik solat dia bacaan pun tak gelajah gelojoh sedangkan ia tidak memiliki apa-apa yang tidak dapat memberi dan tidak dapat memberi apa-apa kemudaratan dan kemanfaatan kepadamu dia tak boleh nak buat apa, ha, dia tak boleh memberi manfaat, dia tak boleh memberi mudarat. Ha, kalau kita buat tak elok pun, dia tak boleh nak menyeksa kita. Kalau kita buat elok pun, dia tak boleh bagi pahala kat kita dan tak boleh bagi apa-apa kenikmatan dekat kita. Boleh pulangkan khusyuk di hadapan salah seorang di antara hamba Allah yang tak memberi mudarat dan tak beri manfaat ni. Tapi kenapa di hadapan Allah yang kuasa atas segalanya? yang menciptakanmu, yang menguasai dirimu, yang mampu berbuat apapun, ah ha? yang kuasa atas segala sesuatu, engkau tak malu dan engkau tak takut ke? Ah, ini tuan puan. Kemudian betapa engkau tidak malu kepada Allah Taala Tuhanmu yang mengetahui segala rahsiamu. Tok guru tadi ataupun orang yang kita segani tadi dia tengok perbuatan kita je. Dia mungkin dengar bacaan kita je. Dia tak tahu isi hati kita. Sedangkan Allah bukan setakat tu, dia tengok perbuatan kita, dia dengar apa yang kita baca, Allah Maha mendengar, Allah Maha melihat dan Allah Maha mengetahui apa yang ada dalam hati. Tak malukah? Kan, dengan manusia boleh khusyuk, tapi dengan Allah tak boleh. Ah, ni. ini nasihat kita kepada diri kita sendiri. Dan betapa engkau tidak merasa takut kepada kebesaran yang Tak tak takutkah? Tadi Tok Guru tadi, ataupun orang kita segani tadi, kalau kita buat tak elok pun, dia tak boleh nak buat apa dekat kita. Mungkin dia tegur je dah. Tapi kalau Allah kita buat tak elok, dia boleh turunkan azab untuk kita. Jadi kalau kita buat terbaik, dia boleh bagi pahala sebesar-besarnya untuk kita. Jadi dia akan balas dengan sebesar-besar kenikmatan. Tak malu Ah, ni kata Imam Ghazali, untuk apa kita nasihati diri kita sendiri. Apakah Allah Ta'ala lebih hina pada pandanganmu daripada salah seorang hambanya? Apakah hamba Allah ni lebih mulia daripada Allah? Apakah Allah lebih hina di pandanganmu daripada dia ni lebih mulia ke? Aha, kita kita nasihati diri kita sendiri. Kita rasa dia ni lagi besar ke daripada Allah? Pandangan dia lebih penting ke daripada pandangan Allah? keredaan dia lebih penting daripada keredaan Allah. Kita nasihati diri kita tuan puan. Maka alangkah besarnya kezalimanmu. Zalim sungguh. Alangkah be, alangkah bersengatannya kejahilanmu. Bodoh betul lah macam ni. Haa ni kan. Hmm. Dan alangkah besarnya permusuhanmu terhadap dirimu. Artinya selama ni kita telah dikuasai oleh hawa nafsu kita. Haa ni tuan puan. Baik, saya minta izin sekejap tuan-puan. Ada benda penting yang saya nak uh, balas mesej sikit je. Baik, ibu-ibu ayah-ayah dan semua yang saya cintai dan kasihi kerana Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kita teruskan lagi. Jadi kata Imam Ghazali itu tadi. Kita nasihati diri kita. Ni kita nasihati diri kita. Keinsafan. insafan. Mudah-mudahan kita dapat insaf. Eh, dapatlah kita khusyuk dalam salat kita. Baik. Kemudian. Seterusnya. Maka rawatlah hatimu dengan cara-cara yang seperti ini. Dah enam nasihat dah disebutkan. Kata Imam Ghazali cuba buat macam tu. Ah ha, cuba buat cara ni yang dah enam dah tuan-tuan. Ustaz kata tujuh. Nampak enam je. Satu lagi last ni. Ha, jap lagi. Ha, jap lagi ada. Maka rawatlah hatimu dengan cara-cara yang seperti ini. Barangkali pada suatu masa nanti ia akan khusyuk juga. Tuan-tuan, tengok. Imam Ghazali bukan. Bila dah buat macam ni, confirm khusyuk. Tak. Kata Imam Ghazali. Barangkali pada suatu masa nanti dia akan khusyuk juga dengan cara ni ikhtiar kita sebab khusyuk dalam solat ni rezeki yang besar daripada Allah tuan kata Imam Ghazali rawat hati cubalah cara-cara ni barangkali pada suatu masa nanti dia akan khusyuk juga Ah ha, ni mudah artinya barangkali tu mudah mudahan suatu hari nanti dia dapat khusyuk inilah kita usaha dulu kalau ilmu pun tak ada, cara nak khusyuk pun tak tahu, usaha pun tak ada, Lepas tu nak dapat khusyuk, ha, jauh lah tuan puan. Jauh sangat. Dalam satu hadis, ha, dalam satu hadis semalam, ha, saya dengar hadis ni. Ketika tuan pengurusi kami dekat surau Al-Ihsan ni, beliau baca lah ha, hadis Fadla'ilul A'mal, tak silap saya. Kitab tu. Nabi SAW pernah bersabda, di antara perkara yang pertama sekali diangkat, daripada hati orang yang beriman. Ini makna sebuah hadis tuan puan Di antara perkara yang first sekali diangkat daripada hati orang yang beriman kata Nabi SAW adalah khusyuk dalam solat. Allahu Akbar. Nabi dah sebut dah tuan puan Di antara perkara yang diangkat daripada hati orang yang beriman adalah khusyuk dalam solat. Mungkin dia ada rasa kasih sayang. Dia ada rasa sabar dalam hati dia. Dia ada rasa syukur dalam hati dia. Dia ada rasa macam-macam yang elok-elok dalam hati dia. Tapi di antara segala rasa yang elok tadi, segala rasa yang hebat yang Allah bagi dalam hati, yang first sekali tak ada dan kebanyakan tak ada dalam hati orang yang beriman. Kata Nabi dah khusyuk dalam salat. Allahu Akbar. Nabi dah lama dah sebut benda ni. Allah. Jadi ini satu perjuangan kita. Ha? Sama-sama kita belajar, sama-sama kita amal. Bila dah amal pun, bila dah tahu pun, belum tentu amal dah amal pun. Jangan cuba, kadang tak khusyuk lagi. Kadang masih bertarung lagi. Uh, kadang dapat khusyuk satu satu per lima solat sahaja, tak apa. Kata Imam Ghazali, barangkali pada suatu masa nanti kita khusyuk. Sepenuhnya khusyuk. Uh, InsyaAllah. Paling kurang bila kita dah tahu, kita ada kesedaran untuk kita buat solat dengan dengan khusyuk. Okey, baik. Itu dah enam dah tadi tuan-puan. Baik, seterusnya. Ini kita ingatkan pada diri kita yang ketujuh. Kita ingatkan pada diri kita yang ketujuh. Apa dia supaya kita khusyuk dalam solat? Dan sebenarnya engkau tidak memperoleh apa-apa yang di dalam sembahyangmu. Apa-apa yang di dalam sembahyangmu. Kecuali sekadar mana yang engkau khusyuk padanya. Engkau tak akan dapat apa-apa dalam solat. Tak ada nilai. Senang nak cakap tak ada nilai solatmu di sisi Allah. Kecuali yang engkau dapat mengingati Allah dalam solat tadi. Itu je nilai. Oleh sebab itu, kita solat sama-sama. Ha? Kadang kita solat sama-sama. Solat yang dibuat sama. Tapi nilainya di sisi Allah berbeza-beza tu Ikut kepada khusyuknya hati seseorang dalam dalam solat tadi. Jadi, nasihati diri kita tidak ada tak ada nilai apa-apa pun soal kita di sisi Allah kecuali apa yang kita dapat khusyuk padanya adapun sembahyang yang dikerjakan dalam keadaan lalai dan lupa maka sebenarnya sembahyang itu sendiri masih perlu kepada istighfar dan kifarah bagi menyempurnakannya ha, ni niruan adapun sembahyang yang lalai yang lupa daripada mengingati Allah yang tu jangan rasalah dapat pahala. Ha, jangan rasa apa, yang rasa bangga aku dah solat. Kata Imam Ghazali yang tu istighfar banyak-banyak. Kalau solat masih tak khusyuk lagi, istighfar banyak-banyak. Mohon ampun kepada Allah. Iyalah tuan Oh, bacaan Masya Allah kan. Inna macam uh, minggu lepas saya dah bagi tahu um, uh, episod 79 saya dah bagi tahu inna solati Sesungguhnya solatku ni doa iftitah yang kita baca ni wasnusuki. Ibadahku wa mahyaya hidupku wa mamati matiku lillahi rabbil alamin. Mulut baca macam tu. Ya, yeah. solatku ibadahku, hidupku, matiku untuk Allah. Tapi baca tu ingat dengan kerja, keduniaan. Eh? Ingat dengan ni tak buat tu, tak buat. Artinya apa yang kita cakap dekat mulut lain dengan apa yang kita cakap. Ha? apa yang kita cakap dekat mulut lain dengan apa yang kita rasa dekat hati. Apa yang kita cakap dengan mulut lain apa yang kita tengah fikirkan pada ketika solat tadi. Ini. ini teruk ni tuan, kurang adab ni. Jangankan dengan Allah, kita dengan kawan pun tengah sembang, tu tengah tanya, dia buat habis jawab macam uh, kan? Dia cakap dekat mulut lain, isi hati dia rasa lain. Ataupun dia jawab merayau, merayau ke meranyau orang cakap meranyau. Uh, lah kita tanya benda lain dia jawab benda lain. Kan? Macam tu. Dalam solat cakap macam ni, tapi fikir benda lain. Yang tu kalau kita cakap dengan orang, ah bagi penampar je, lah, pak. Aku tanya benda lain, kau jawab merayau. Kenapa? Ah macam tu. Itu kita dengan manusia pun kita marah tu, tuan. Macam mana Allah dengan kita hamba-Nya? Yang sepatutnya kita solat dalam mungkin lama-lama pun 10 minit paling lama. Kan? Engkau nak urus keduniaan kalau kita nak cakap lah. Urus keduniaan, uruslah. Nak buat kerja, buatlah. 10 minit ni tak akan lupa juga dengan Allah. 10 minit ni tak akan, tak boleh khusyuk juga. Ini nasihat kita pada diri kita lah. Tu. Okay. Malu kita pada Allah. Sebab tu kata Imam Ghazali, solatnya, adapun sembahyang yang dikerjakan dalam keadaan lalai dan lupa, maka sebenarnya sembahyang itu sendiri masih perlu kepada istighfar dan kifarah bagi menyembah kurniakannya Allahu akbar tuan puan itulah tujuh nasihat Imam Al-Ghazali yang kita kena ingat sebelum kita solat agar kita dapat khusyuk dalam solat kita mudah-mudahan kita dapat amalkan dalam kehidupan kita lepas kita dah tahu ni kita dapat amalkan dalam hidup kita dan mudah-mudahan pada satu masa nanti Allah kurniakan kepada kita khusyuk dalam solat kita amin amin ya rabbal alamin